Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bertemu tuan-tuan ya. Yang mana ini merupakan siri kita yang ke-70 tuan-tuan. Alhamdulillah, maknanya sudah 70 kali live kita. 70 pekan, 70 pertemuan. Alhamdulillah ya. Baik. Jadi pada pagi hari ini kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah berada dalam Facebook kita ya, sila tuan-tuan tulis dulu di ruangan komen bagaimana kelas kita pagi ini, suara saya jelas ke tak jelas, okey ke tak okey, tulis dulu di ruangan komen ya. Ada Puan Salmah nih, Puan Azimah juga, Puan Azimah Abdullah, Puan Salmah Yusuf ya. Silakan. Waroziah ada juga. Alhamdulillah ya. Baik. Ada lagi, siapa lagi tuan-tuan? Tulis di ruangan komen dulu. Semuanya jelas ya. Suara saya ada ya. Suara saya jelas ya. Itu yang paling penting. Suara itu yang paling penting. Bagaimana suara jelas? Jelas ya, insyaallah ya. Boleh? Baik. Saya tunggu dulu. Suara saya okey ke tidak? Jelas ya? Puan Rozia kata dapat line. Alhamdulillah. Baik. Memang salah satu kendala kita kalau belajar online tu ya berkenaan dengan line lah ya. Jelas ya? Baik, kalau jelas kita mula kelas kita tuan-tuan ya. Kita mulakan kelas pagi ini dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik tuan-tuan. Jadi pada pagi hari ini kita akan meneruskan ya pengajian kita di kitab warna pink ini. Kitab warna pink ya. Jadi kita berada sekarang di muka surat. Kita dah masuk i'rab kan? Kita dah masuk. Baik. Minggu lepas kita dah masuk status i'rab tuan-tuan ya. Status i'rab kita dah masuk, cuma ada tertinggal satu. Ada tertinggal satu tajuk. Apa dia? Jamak. Kita tertinggal satu tajuk, itu tak ada masalah. Nanti jamak kita buat latihan di akhir ya. Sekarang kita teruskan dulu status i'rab, tanda status i'rab. Tanda atau status i'rab ya. Baik.
Sekarang kita buka muka surat yang ke 108 tuh. Ya, muka surat 108. Baik. Nah, sebelum itu saya nak ulangi dulu kepada tuan-tuan. Jadi ada perkataan-perkataan dalam bahasa Arab yang dia mu'rab lah. Yang dia mu'rab. Ya, mu'rab. Nah, mu'rab ini dia menerima status i'rab. Maksudnya dia berubah-berubah. Mu'rab itu berubah. Tak tetap. Nah, kenapa perkataan ini dia berubah-berubah, tuan-tuan? Kenapa ada perubahan? Ya, ada keadaan-keadaan yang menyebabkan dia berubah. Mungkin kedudukan dalam ayat, ya, letak dia mungkin. Kemudian ada sebab dia dipaksa oleh perkataan yang lain atau dikenal dengan istilah makmul. Dia sebagai makmul, dia yang kena paksa. Misalnya ada haraf jar. Ada perkataan isim yang mu'rab selepasnya. Maka isim mu'rab tu mesti ikut haraf jar. Mesti majrur dia. Ya. Nah, lawannya apa? Lawannya ada perkataannya yang mabni. Jadi ketika ada perkataan mu'rab, maka ada perkataan yang mabni. Mabni itu ya tak terima. Tak terima status i'rab. Ya, dia macam tu sahaja. Walaupun kedudukannya bagaimanapun, dia tak akan berubah. Boleh ya? Okey, jadi itu yang akan kita tengok nanti ke depannya. Kenapa dia rafa', kenapa dia nasab, kenapa dia jar, ya, kenapa dia mabni begitu. Boleh ya? Okey, tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Silakan. Tulis dulu. Okey, ahlan wa sahlan ya. Puan Safia, Puan Nursia, Puan Hamidah. Ahlan wa sahlan, Puan Umi ada juga. Silakan. Tulis ya, jelas ya. Boleh tuan-tuan ya. Itu yang akan kita bincang pada pagi hari ini, insya-Allah. Muka surat berapa? Muka surat 108. Nah, kita sekarang masuk muka surat 108. Baik. Nah, oke ya, jelas ya. Kita teruskan. Muka surat 108. Wa qulna ya Adam. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannah. Ya. Uskun anta wa zawjuka al-jannata Oke, ini dia. Boleh ya? Baik. Uskun anta wa zaujukal jannah. Uskun anta wa zaujukal jannah. Baik. Nah, kita tengok dari ayat ini, tuan-tuan. Tentu ada perkataan yang mu'rab, ada perkataan yang mabni. Ada perkataan yang menerima status i'rab dan ada yang tak terima tanda status i'rab. Okey. Nah, wadan. Ya, wadan. Kemudian ada qulna. Qulna ni perkataan apa, tuan-tuan? Tulis dulu. Silakan. Qulna ni perkataan apa tu? Qulna. Silakan. Qulna kalimah apa? Tulis, silakan. Qulna kalimah apa, tuan-tuan? Qulna kalimah apa? Qulna kalimah apa? Iya, dia kalimah fa'il, betul. Dia kalimah fa'il. Cuma fa'ilnya fa'il apa? Fa'ilnya fa'il apa itu yang paling penting. Oke, dia kalimah fa'il. Fa'il apa, tuan-tuan?
Fi'il madi. Nah, fi'il madi. Okay. Nah, kalau dia fi'il madi, tuan-tuan, maka fi'il madi ini termasuk yang mabni ke tidak? Mabni atau dia berubah-berubah? Tulis di ruangan komen. Silakan. Fi'il madi ini berubah-berubah ke tidak? Qulna, silakan tulis. Mabni ke mu'rab? Dia mabni ke mu'rab? Silakan tulis. Air, kaca, Puan Nurul Nur Hawa, Puan Radin Tumina. Nah, lagi tuan-tuan, Puan Nur Aini, Puan Halimah Suib, Puan Cerohani Awam. Dia mabni. Apa maksud kulna? Kami telah berkata. Kami telah berkata. Nah, bermakna tuan-tuan, sampai ke sudah dia tak akan berubah-ubah. Maksudnya nak di depan ke dia, nak di tengah ke dia, nak di hujung ayat ke dia tetap kulna. Beza dengan nakul. Nakul. Nakul, kami berkata. Kami berkata. Ini fa'il mudhari'. Oke, nakul kami berkata. Oke, kulna kami telah berkata. Ini fi'il madi. Nakul kami berkata. Nah, nakul ini tuan-tuan, nakulu fa'il mudhari'. Boleh jadi dia jadi nakula. Nakula. Boleh jadi dia jadi nakul, ujungnya baris mati. Terjemahan tak sama. Itu maksudnya mu'rab. Itu maksudnya berubah-berubah. Jadi nakulu ini ada masanya dia akan berubah jadi pada atas. Contoh misalnya lan nakula. Lan nakula. Atau kita buat lam nakul. Lam nakul. Berubah lagi. Dari baris depan berubah baris atas, berubah baris mati. Itu yang mu'rab tuh. Kalau fi'il madi tak begitu. Nah, apapun setelah fi'il madi, sebelum fi'il madi itu, apapun perkataannya, dimanapun letaknya, macam itu saja. Itu yang disebut mabni. Faham ya? Oke ya? Oke, jadi apa namanya? Fi'il madi mabni. Oke, tulis di ruangan komen. Faham ke tak? Mabni lah. Kami telah berkata atau kami telah berfirman lah, ya. Kalau Allah yang berfirman. Boleh tuan-tuan? Oke, paham ya? Nah, itu maksud mabni. Jadi apapun nak macam mana pun, jadi tak berubah. Kalau fi'il mudhari' dia tak begitu. Fi'il mudhari' dia berubah-berubah. Paham? Paham. Oke, kita teruskan. Wa qulna. Dan kami telah berkata atau kami telah berfirman, ya Adamu, ya Adamu, ya Adam, wahai Adam. Tuan-tuan, Adamu. Walaupun dalam kitab dia tak warna merah, tapi saya yang menyoal kepada tuan-tuan. Adam ni tuan-tuan, mu'rab ke tidak? Mu'rab ke mabni tulis. Silakan. Tulis di ruangan komen. Adam tu mu'rab ke mabni? Tulis silakan. Kira-kira tuan-tuan. Adamu. Mu'rab ke mabni? Berubah-ubah ke tidak dia? Adam. Mu'rab ke mabni kira-kira? Kaca kata mu'rab. Yang lain? Tulis di ruangan komen silakan. Mu'rab ke tidak? Mu'rab tuan-tuan? Mu'rab ya? Mu'rab. Adam tu nama. Isim alam. Kata nama orang. Kalau kata nama orang tu semuanya mu'rab. Tak ada kata nama yang mabni. Okey? Jadi Adam boleh jadi Adamu, boleh jadi Adama.
tergantung dalam ayat. Nah, itu yang saya katakan dia melihat kedudukan dalam ayat, melihat letak dia dalam ayat. Adami tak ada. Adami tak ada, dia lain sikit lah. Adami tak ada. Adamu ada, Adama ada. Adami tak ada. Okey, boleh ya? Jadi Adam tidak menerima status i'rab. Menerima status i'rab. Okey, mu'rab lah dia maksudnya, mu'rab dia. Okey. Wa qulna, dan kami telah berfirman. Ya Adamu, wahai Adam. Ya itu harfun nida, haraf nida ya. Ya Adam, wahai Adam. Uskun anta. Uskun. Uskun ni kalimah apa? Tulis di ruang komen. Uskun ni kalimah apa tuan-tuan? Tulis di ruangan komen. Uskun. Tulis tuan-tuan, sila. Sila. Uskun kalimah apa? Ya, uskun kalimah fa'al. Fa'al apa? Tulis di ruangan komen. Fa'al apa? Dia kalimah fa'al, betul dia kalimah fa'al. Cuma fa'al apa tuan-tuan? Tulis. Fa'al apa? Dia fa'al amr. Fa'al amr. Fi'lul amri, fa'al amr. Oke ya? Nah, kira uskun. Uskun ini diambil dari perkataan sakana yaskunu uskun. Sakana itu menetap atau tinggal. Menetap atau tinggal. Uskun, menetaplah engkau. Menetaplah engkau. Muka surat berapa ya? Muka surat 108, Puan Jamaliah ya. Muka surat 108 ya. Fa'al amar. Menetaplah engkau. Nah, kira-kira fa'al amar ni akan berubah ke tidak? Menetaplah engkau ni boleh jadi uskunah tak? Boleh jadi uskuni tak? Tulis di ruang komen sini. Mu'rab ke apa ni? Menerima tanda status i'rab atau tak menerima, tak boleh terima tanda status i'rab. Uskun ini mu'rab ke mabni? Tulis tuan. Silakan. Mu'rab ke mabni? Tulis silakan. Fa'al amar mu'rab ke mabni? Mu'rab ke mabni? Fa'al amar? Fa'al amar dia perkataan yang mabni juga. Jadi kita ada 3 fa'al, madi, mudhari', amar. Jadi yang mu'rab itu hanya mudhari'. Fa'al madi dan fa'al amar dia perkataan yang mabni. Oke, boleh ya? Oke tuan-tuan ya. Oke, baik. Jadi dia perkataan yang mabni lah. Ya. Fa'al amar itu fa'al yang mabni. Oke, jelas ya? Boleh ya? Sekejap tuan-tuan ya, sekejap. Nah, dia perkataan yang mabni ya. Baik, uskun. Nah, maknanya tuan-tuan, menetaplah engkau itu selama-lamanya uskun. Tak pernah uskuna, tak pernah uskuni. Kalau uskuni lain lagi terjemahan. Uskuna lain lagi terjemahan. Oke? Uskun, menetaplah engkau. Nah, oke, baik. Jadi wa qulna, dan kami telah berfirman. Kami itu Allah lah. Ya Adam, wahai Adam. Uskun anta. Uskun anta. Soalan saya tuan-tuan. Uskun ini fa'ilnya mana? Tulis di ruang komen. Uskun ini fa'il amar. Uskun ini kan fa'il amar tuan-tuan. Uskun, menetaplah engkau.
Fa'ilnya mana? Tulis di ruang. Yang menetap itu siapa? Tulis di ruang komen. Fa'ilnya mana? Yang menetap itu siapa? Tulis di ruangan komen silakan. Nah, macam mana tuan-tuan cara menentukan fa'ilnya? Mana fa'ilnya? Tuliskan sila. Mana fa'ilnya? Anta. Anta mana? Soalan saya dengan tuan-tuan ya. Anta. Oke, tuan-tuan jawab. Yang jadi fa'ilnya anta. Anta mana? Anta dalam uskun atau anta yang nampak ini? Anta dalam uskun atau anta yang nampak di sini? Tulis di ruangan komen. Silakan. Anta dalam uskun atau anta yang nampak ini? Yang mana satu? Anta. Ya fa'il amar itu 100% yang jadi fa'il domir. Oke. Tak pernah fa'il amar yang jadi fa'il itu isim yang di luar dia. Tak ada, tak pernah. Pasti ganti nama. Oke. Jadi uskun yang jadi fa'ilnya itu anta yang ada dalam uskun. Sebab uskun itu domir tersembunyinya anta. Oke. Nah, anta. Nah, ketika tonton tengok ya, dalam uskun ada anta, bertemu lagi dengan anta yang nyata, anta yang zahir lah maksudnya. Ada dua anta di sini. Dalam kaidah bahasa Arab, ketika ada dua perkataan berdekat-dekat, perkataan yang sama berdekat-dekat, tuan-tuan, kaedahnya untuk apa, tuan-tuan? Siapa yang masih ingat? Tulis di ruang. Untuk apa? Radin masih ingat. Untuk apa tuh? Ketika ada dua perkataan, di sini kan ada domir anta di dalamnya, bertemu lagi dengan anta di luar dia. Itu kaedah dalam bahasa Arabnya untuk apa? Untuk taukid. Penegasan, lit taukid, untuk penekanan begitu. Taukid ya. Oke. Jadi anta nih ya taukid. Pengulangan dua isim. Ya, pengulangan dua isim. Taukid lah. Boleh ya? Nah, anta ini mabni ke tidak? Tulis di ruang komen. Anta mabni ke tidak? Jadi kalau tuan-tuan nak marah dengan orang, izhab anta, uskut anta, diam. Itu dah marah betul tu orang Arab. Kalau mendengar uskut anta tu dia dah takut dah. Uskut saja sebenarnya sudah menyuruh diam. Uskut anta itu betul-betul suruh diam. Kalau ini bukan marah, tidak. Penegasan ya, taukid. Uskut anta. Silakan. Anta mabni ke tidak? Ya, anta mabni. Kalau taukid, kaidah asal taukid itu dia mengikut. Nah, asalnya taukid itu mengikut. Kalau sebelumnya rofa, maka dia rofa. Kalau sebelumnya nasab, dia nasab. Kalau yang diikutkannya itu jar, dia jar. Uskun ini kan, anta ini kan taukidnya, muakkadnya kan anta dalam uskun. Maksudnya yang ditekankan itu, yang ditegaskan itu kan domir anta. Nah, itu perbincangan yang panjang. Cuma yang jelas, dia anta itu perkataan yang mabni. Tak pernah anta jadi antu tak. Anta tak ada jadi antu. Oke. Uskun anta, menetaplah engkau. Wa dan zaujuka. Zauju. Zauju, tuan-tuan, menerima tanda status i'rab ke tidak? Atau disebut dengan mu'rab ke tidak? Zauju itu mu'rab ke tidak?
Silakan. Tulis tuan-tuan silakan. Zauju mu'rab. Zauju mu'rab ke tidak? Tulis di ruangan komen silakan. Zauju mu'rab. Zauju mu'rab? Mu'rab ya? Oke. Zauju itu maka zauju boleh saja jadi zauja. Boleh saja jadi zauji. Tak ada masalah. Oke? Zauju, zauja, zauji. Terjemahannya tetap sama. Pasangan. Pasang. Oke ya? Nah, nanti ketika kita dah belajar lebih mendalam, kita mencari tahu sebabnya kenapa dia baris depan. Kenapa dia rafa begitu. Oh, ada waw atof. Atof maknanya dia akan maktuf lah nih. Arah atof, maktuf. Maknanya ini yang disambungkan. Maktuf alaihnya mana? Maktuf alaihnya anta. Maktuf alaihnya anta. Jadi anta ni dia sebenarnya keadaannya mestinya rafa lah, tapi kerana dia tak menerima tanda status i'rab, dia macam tu saja. Tapi ini mahalnya mahal rafa. Okay, ya. Wa zaujuka dan pasangan engkau. Al jannata. Al jannah. Al jannah tuan-tuan, al jannah. Tulis di ruangan komen. Al jannah itu al jannah ini kan dia kan pada atas kan? Dia pada atas. Kenapa dia pada atas? Tulis. Dia pada atas. Kenapa dia pada atas? Tulis tuan-tuan. Kenapa dia pada atas? Tulis. Kenapa pada atas? Maf'ulun bih. Bermakna apa? Dia terima tanda status i'rab. Maf'ulun bih kata kalau jadi maf'ulun bih mesti mansub. Begitulah kibanya. Kalau nak jadi polis, baju dia mesti baju polis. Tak boleh kalau nak jadi polis baju macam saya. Tak boleh. Nak jadi polis mesti baju polis. Nak jadi tentera bajunya mesti hijau-hijau coklat macam tu. Kalau nak jadi maf'ulun bih mesti mansub. Maka al-jannata ni ikut dia. Saya jadi maf'ulun bih, maka baris atas atau disebut dengan mansub. Maknanya dia terima tanda status i'rab. Kerana dia jadi maf'ulun bih, al-jannata. Kalau tak jadi maf'ulun bih, mungkin al-jannatu, mungkin al-jannati begitu. Begitulah bahasa Arab. Syarat tu unik. Baris hujung boleh berubah-ubah. Berubah dia mengikut keadaan. Boleh kedudukan ayat, boleh dia disebabkan jadi makmul dan lain-lain. Okay, boleh ya? Maknanya dia mu'rab. Tulis di ruangan komen. Setakat ini faham ke tak faham? Dan kami telah berfirman, wahai Adam, uskun anta. Menetaplah engkau wa zaujuka bersama dengan pasangan engkau al-jannata di syurga. Boleh ya? Faham ya? Oke, saya padam ya. Oke. Tak payah pening-pening tuan-tuan. Tak payah pening. Kita teruskan ayatnya. Wa kula minha ragadan. Wa kula minha ragadan. Wa kula minha ragadan. Haitsu syi'tum
haitsu syi'tu ma wa kula minha ragadan haitsu syi'tu ma. Dah. Kula wa kula. Nah, kula asalnya begini, asalnya kul. Akala yakulu kul. Kul ni maknanya makan. Kul maknanya makanlah. Fi'il amar. Makanlah engkau. Kul. Kula. Kenapa pakai alif tuan? Tulis di ruang. Kenapa pakai alif? Tulis di ruangan komen sini. Dia fi'il amar. Kula itu fi'il amar. Bukan kila. Kila dan lagi. Kula fi'il amar. Kenapa pakai alif? Silakan. Tulis tuan-tuan. Kenapa pakai alif? Tulis. Kenapa pakai alif? Tulis. Kenapa pakai alif? Tulis. Musanna. Jadi kul, kula, kulu. Kul, kuli, kulna. Oke? Kul, kula, kulu. Kul, makanlah oleh engkau. Kula, makanlah oleh kamu berdua. Kulu, makanlah oleh kamu semua. Kuli, makanlah oleh engkau perempuan. Kulna, makanlah oleh kamu semua perempuan. Jelas ya? Jadi kula, makanlah oleh kalian berdua. Siapa kalian berdua itu? Adam wa zaujuhu. Adam wa zaujuhu. Ayat sebelum. Adam dan pasangan. Wa kula, dan makanlah oleh kamu berdua. Minha, daripadanya. Minha. Hani kembali kemana? Tulis tuan. Ha kembali ke mana? Tulis. Ha kembali ke mana? Tulis. Makanlah oleh kamu berdua. Minha, daripadanya. Nya tu kembali ke mana? Silakan. Tulis. Silakan. Ha kembali kepada mana? Sebab domir ghaib itu domir ini kan domir ketiga ya, ganti nama ketiga. Itu pasti ada marji'ud domirnya, mesti ada tempat kembali domir. Pasti itu. Dan nyata dia di dalam ayat pasti ada. Apa dia? Al-jannah. Ayat sebelumnya kan ada al-jannah tadi kan? Oke, uskun anta wa zaujukal jannah. Tinggallah engkau dan bersama pasangan engkau dan pasangan engkau di surga. Wa kula minha, dan makanlah ya kamu berdua minha, ya daripadanya. Maksudnya makan di sini nikmatilah ya minha, daripada surga itu. Ragadan. Ragadan. Perkataan yang bertanwin itu pasti mu'rab. Tuan-tuan dengar ya, saya ulang sekali lagi. Perkataan yang bertanwin itu pasti mu'rab. Pasti dia menerima status i'rab. Tak ada bertanwin mabni, tak ada. Takkan pernah ada. Oke? Dia mu'rab. Kalau ragadan ini mu'rab, tuan-tuan, kalau ragadan ini mu'rab, kenapa dia baris atas atau mansub? Kenapa? Tulis lagi sini. Silakan. Kenapa dia mansub di situ? Kenapa tak marfu? Kenapa tak majrur? Kenapa mesti mansub? Kenapa kira-kira? Tulis tuan-tuan. Kenapa kira-kira? Apa yang menyebabkan dia mansub? Apa yang menyebabkan dia mansub? Yang dimakan, yang dinikmati apa? Yang dimakan dinikmati itu wa kula minha ragadan. Nah, ragadan, oke. Kerana dia isim, Puan Cerohani, isim boleh mansub, boleh marfu, boleh majrur. Puan Cerohani, kenapa dia mansub?
Sebab jadi maf'ulun bi. Sebab jadi maf'ulun bi. Maka kerana dia jadi maf'ulun bi, ya makanya dia begitu. Barulah kalau kita nak cari tahu makna, ya, tengok kitab warna hijau. Ni dia. Kalau nak cari tahu makna, tengok kitab warna hijau. Nak cari kata dasar di huruf apa? Tuliskan. Kalau tuan-tuan nak cari tahu kata dasar, tuan-tuan nak cari tahu kata dasar di huruf apa? Tulis. Di huruf apa nak cari tahu kata dasarnya? Sila. Kita nak cari tahu terjemahan sekarang. Nak cari tahu di huruf apa? Tulis di ruangan komen. Huruf apa? Cari saja di huruf Ra. Ini dah. Itu dah 3 huruf, tak ada masalah di situ lagi. Ra, Ra, Da. Cari saja. Ra, Ra, Da. Muka surat 113 ya, ada di sini. Rogoda, rogodun, mewah. Itu tengok tuan-tuan. Dalam komus rogodun, rogodun asalnya memang itu isim yang asal perkataan isim itu semua perkataan dalam bahasa Arab asalnya baris depan. Semua asalnya baris depan, cuma karena ada penyebab-penyebabnya dia berubah-berubah. Dalam ayat rogodan, kenapa rogodan bukan rogodun? Ya, maf'ulun bi. Nak jadi maf'ulun bi mesti mansub. Kerana dia menerima status i'rab maka dia mansub. Apa tanda nasab dia? Itu baris atas. Begitu. Paham ya? Okey. Jadi makanlah atau nikmatilah oleh kamu berdua minha daripadanya di surga itu. Rogodan itu maknanya kemewahan. Kemewahan. Kemewahan kan? Ya, kemewahan tuan-tuan. Tak silap lagi. Saya lupa pula. Rogodan. Mewah. Ialah mewah, kemewahan. Haitsu syi'tuma. Haitsu itu di mana? Di mana saja. Haitsu di mana? Ya, haitsu di mana? Okey. Soalan saya, pernah tak haitsu di mana? Tuan bukan di mana maksudnya kata tanya, tidak, menunjukkan tempat. Haitsu ni pernah tak tuan-tuan dengar haisi atau haisa? Tulis di bawah. Silakan. Pernah tak haitsu jadi haisa atau haisi? Pernah ke tidak? Haitsu, haisi, haisa. Ada tak begitu? Tak ada. Jadi haitsu itu dia mabni. Dia zorof. Jadi haitsu itu perkataan zorof dan dia perkataan yang mabni. Zorof mabni. Mabni ya. Kenapa dia mabni? Dia zorof. Zorof itu kebanyakan mabni lah. Cuma ada sebagian zorof yang tak mabni. Kalau dia murakkab, kalau dia mudhaf nilai, maka dia tak mabni jadi. Cuma haitsu ni mabni. Haitsu yang mabni. Tak ada haitsu mudhaf nilai, seingat saya tak ada. Tak silap saya haitsu mudhaf nilai tak ada. Syi'tuma. Syi'tuma ni perkataan apa tuan-tuan? Syi'tuma kira-kira perkataan apa? Yang ada tuma-tuma di ujung. Ini khas nih, perkataan yang ada tuma di ujung, perkataan apa? Tulis di ruangan komen. Sila tuan-tuan. Perkataan yang ada tuma di ujung. Jangan-jangan perkataan ada tuma. Perkataan itu saja yang ada tumanya. Itu kalimat apa tuh? Silakan. Tulis.
syi'tuma. Perkataan apa tuh? Syi'tuma. Antuma tuh domer tuh Puan Salma, maksud saya syi'tuma tuh keseluruhannya perkataan apa tuh? Betul, dia domer, maksud saya pakai syi'. Masukkan syi' itu jangan tuma saja, tuma ya domer. Syi'tuma itu perkataan apa? Apa? Fa'il. Syi'tuma itu fa'il. Fa'il yang bersambung dengan domer. Ya fa'il apa nih? Ada tuma di ujung, itu maksud saya. Fa'il yang ada tuma di ujung. Fa'il apa? Ada tak fa'il mudhari' ada tuma di ujung? Ada tak fa'il amar ada tuma di ujung? Fa'il madi. Itu dia. Fa'il madi. Asalnya sya'a. Sya'a itu mau. Coba kita tengok ya, di dalam kitab warna hijau ini diterjemahkan apa? Sya'a. Kita tengok ya. Muka surat ke 132. Ya hamzah. Shin ya hamzah. Muka surat 132. Itu dia. Sya'a ya sya'u mahuna. Okey? Mahuna. Mahu ya. Mahu. Atau jadi wakula minha ragadan haitsu syi'tuma. Makanlah oleh kamu berdua atau nikmatilah oleh kamu berdua daripada syurga itu ragadan, segala jenis kemewahan. Haitsu syi'tuma, di mana saja yang kamu nak. Di mana saja yang kamu kehendaki. Luar biasa. Itu tak terimajinkan oleh kita. Bagaimana seronoknya Nabi Adam alaihissalam bersama dengan pasangannya menikmati keindahan syurga, segala dengan kemewahan yang ada di dalamnya. Wa kula min harabadan haitsu syi'tum itu di mana saja yang kamu nak, di mana saja yang kamu berdua ingin. Begitu ya. Oke, tulis di ruangan komen. Faham ke tak faham? Sila. Tulis tuan-tuan. Tulis, paham ya? Paham. Oke. Kita teruskan ayat kita. InsyaAllah boleh habis satu ayat. Satu pertemuan satu ayat. Satu pertemuan satu ayat. Oke. Wala taqraba hadhihi syajarah. Wala taqraba. Wala taqraba hadhihi asyajarah. Asyajarah. Fatakuna minaz zalimin. Fatakuna minaz zalimin. Fatakuna minaz zalimin. Tonton fokus ya. Oke. Wala takroba. Wala takroba. Nih, takroba ini maksudnya engkau dekati. Engkau berdua atau kamu berdua
Dekati. Soalan saya tuh, takrobani. Ada ta di depan. Fi'il madi atau mudhari? Jawab dulu sini. Takroba itu fi'il madi atau mudhari? Tulis di ruang komen sini. Wala takroba. Fi'il madi atau mudhari? Fi'il madi atau mudhari? Engkau berdua dekati. Engkau berdua mendekat, begitulah tidak. Fi'il madi atau mudhari? Madi atau mudhari, tuan-tuan? Fi'il mudhari. Oke. Nah, yang mesti kita faham, tuan-tuan, asalnya engkau berdua dekati bukan begini, asalnya begini. Takrobani. Nah, ini asalnya. Dia ikut wazan taf'alani. Musanna untuk fa'al mudhari itu mesti ada nun di ujung sebenarnya. Nah, asal takrobani sama maknanya engkau berdua dekati. Takrobani. Sementara dalam ayat takroba engkau berdua dekati juga bermakna ini mu'rab iya, ini mu'rab ke mabni tulis. Silakan. Takrobani, sebenarnya takrobani asalnya takrobani. Ada cik nun di ujung. Nah, bermakna dia dalam ayat jadinya takroba saja. Takroba bermakna mu'rab atau mabni? Mu'rab. Itu maksudnya menerima status tanda i'rab. Dia terima status tanda i'rab. Apa tanda dia terima? Hilang nun. Kalau mabni sedikit pun tak akan hilang, sedikit pun tak akan berubah. Okay. Maka dalam pembelajaran bahasa Arab, dalam pembelajaran ilmu nahwu, dicari tahu kenapa hilang cik nun. Dicari tahu sebabnya kenapa hilang. Apa sebab hilangnya, tuan-tuan? Kenapa dia hilang? Ada la. La tu yang menyebabkan dia hilang. La apa? Ini la tidak atau la jangan? Tulis di ruangan komen. La jangan kan? Kalau la jangan, dia termasuk perkataan yang menasabkan, merofakkan atau menjazamkan. Tulis di ruangan. La nasab, la menasabkan, la merofakkan atau la menjazamkan. Merofakkan, menasabkan atau menjazamkan. Menjazam. Maka fi'il mudhari itu mesti jazam. Okey, saya terima kata fi'il mudhari. Saya mesti majzum. Saya terima tak status tanda jazam saya, maka nun saya hilangkan. Begitulah dia. Okay. Kerana dia fi'il af'alul khamsah. Af'alul khamsah ni kalau jazam hilang cik. Okey ya? Maka muqrab. Okey, hazihi. Hazihi maknanya ini. Jangan engkau dekati, jangan kalian berdua dekati ini. Ini apa? Ini pokok. Ini pokok. Ini pohon, ini pokok. Oke, ini sama saja. Ini ya pokok ya sama. Ini badal, ini badal. Badal daripada hazi. Hazi jadi apa? Jangan engkau dekati ini. Kira-kira ini jadi apa? Tulis di ruang komen sih. Jangan kamu berdua dekati ini. Kira-kira ini jadi apa? Ini isim isyarah. Betul, ini isim isyarah. Cuma dalam ayat jadi apa? Jadi apa? Jangan dekati ini. Jangan makan ini. Jangan pukul ini. Jangan pijak ini. Apa itu? Mubtada. Dari mana kata mubtada dia? Mubtada itu permulaan ayat. Maf'ulun bi. Ini kan ada sini, Pak.
Jangan kamu dekati. Yang didekati opo ini. Ini apa? Ini pokok. Nah, ini badal daripada hazihi. Oke? Maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Objek. Ini maf'ulun bih dia. Ini badal dia. Ini apa? Ya ini tuh ya pokok. Maksud ini tuh maksudnya pokok begitu. Paham ya? Nah, dia jadi maf'ulun bih tapi kita tengok. Mari kita tengok tuan-tuan. Maf'ulun bih itu menghendaki isim yang jadi maf'ulun bih itu mansub. Isim yang jadi maf'ulun bih itu mesti nasab. Maf'ulun bih nak macam tu. Tapi hazihi bentuk macam ni saja. Kenapa? Tidak lain dan tidak bukan dia mabni. Itu saja, selesai tu. Nah, jadi mabni itu apapun keadaannya, nak jadi apapun dia tetap begitu saja. Paham ya? Dia tak terima statusnya. Saya nak jadi maf'ulun bih tapi saya begini saja begitu. Ini maf'ulun bihnya, ini badalan. Wala taqraba, dan jangan kamu berdua dekati pokok ini pokok. Fatakuna minaz zalimin. Fatakuna minaz zalimin. Maka takuna asalnya takunan. Ini fi'il mudhari' juga takuna, asalnya takunani. Maknanya dia juga menerima status i'rab. Dia juga menerima status i'rab. Oke? Soalan saya mudah saja. Kenapa cik nunnya hilang? Tulis. Apa sebabnya? Tulis. Fatakuna. Fa ni ada fa. Kira-kira kenapa cik nunnya hilang? Fa tak ada menyebabkan apa-apa. Siapa yang boleh jawab di persidangan? Kalau ini cik nunnya hilang sebab la jazam. Lam yang menjazamkan. La nahi itu menjazamkan. Ada jazam. Mana jazam dia? Siapa yang boleh? Silakan tulis di ruangan komen silakan. Siapa yang boleh jawab? Ada jazam. Apa jazam dia? Yang menjazamkan dia apa? Tabi' fataku. Tabi' tidak. Haraf hazaf nun bersandar tidak. Belum ada lagi yang betul. Belum ada lagi. Siapa yang boleh jawab? La nahi jazam dua fi'il mudhari' tidak. La nahi tidak menjazamkan dua fi'il mudhari'. Ada lagi? Ada waw ataf? Tidak ada. Ini fa. Kira-kira apa? Nah, ini jawabannya tuh. Kenapa dia jazam juga? Ini jawab tolak. Namanya jawab tolak. Tolak itu permintaan. Misalnya gini, tolong jangan dekati anak saya. itu kan permintaan. Ya, kalau dekati juga nescaya engkau akan. Itu jawabannya. Maka jawab tolak, ya jawabnya ya dia jazam juga. Itu jawab. Boleh ya? Boleh ya? Oke. Jadi takroba ini jazam sebab la. Takuna ini automatik dia jazam juga. Kenapa? Itu jawab tolak dia. Jawab request dia. Boleh ya? Sebab nahi itu termasuk tolak. Termasuk dalam perkataan tolak, permintaan. Atau fi'il amar juga tolak lah. Nanti akan ada jawab fi'il amar. Oke? Ada yang ada yang tak ada. Begitu. Ya, yang ini yang ada. Fatakuna, maka dia jadi jawab minaz zalimin, daripada orang-orang yang zalim. Maka nescaya engkau akan nescaya kamu berdua akan termasuk orang-orang yang zalim. Kalau dekati pokok itu, nescaya kamu akan jadi orang-orang zalim, termasuk orang-orang yang zalim.
Jawab syarat ini bukan syarat. Jawab tolak namanya, tuntutan. Jawab ke permintaan, jawab request begitu. Misal contoh nih, jangan dekati pokok itu. Kalau dekat juga, nescaya kamu akan gatal-gatal. Begitu tibanya, begitu. Jadi, jangan kamu berdua dekati pokok itu. Kalau dekati juga, fatakuna minas sholihin. Nescaya kamu akan menjadi orang-orang yang termasuk orang-orang yang Oke ya? Oke, tulis di ruang. Nampak ke tak nampak? Dia kerana jawab saja, dia kerana berposisi sebagai jawaban dia, maka otomatis jazam begitu. Itu saja. Mana-mana jawab kebanyakannya jazam. Kalau fi'il mudhari' ini kebanyakan jazam. Jawab syarat, jawab tolak. Ya. Jawab pada la atau saya. Ini la taqrabani kan request kan. La taqrabani kan fi'il nahi dengan fi'il mudhari'. Nahi dengan fi'il mudhari', bukan fi'il nahi. Haraf nahi, la nahi dengan fi'il mudhari'. Nahi itu termasuk tolak. Kita melarang itu kan permintaan, request kan. Begitu. Jadi ini jawabnya. Jawab tolak dia. Boleh ya? Jawab tolabi boleh dalam jumlah fi'liyah, ismiyah, dan syi'ul jumlah. Terbaiklah, luar biasa. Ya, Puan Jamalia. Ayat syarat, jawab syarat. Bukan syarat lain lagi. Kalau syarat in, man. Kalau ini tak, ini nahi. Nahi itu tolak, permintaan, request. Nak, tolong jangan pergi ke bandar. Itu kan permintaan kita kan kepada anak kita kan. Betul tak? Nak, tolong jaga betul-betul adik kita. Itu kan permintaan, request. Jangan engkau makan sembarang. Nescaya engkau nanti sakit perut. Tu je. Jadi jangan makan sembarang. Jawabannya nanti sakit perut kalau makan sembarang. Faham tuan-tuan ya? Bukan syarat, namanya jawab tolak. Jawab request ada juga dalam bahasa. Oke. Baik, itu saja tuan-tuan pagi ini daripada saya. Cuma nak bagi nampak saja kenapa dia hilang cik nun dia. Jawab tolak tu dia jazam juga, otomatik jazam. Oke ya, boleh ya? Oke. Itu saja tuan-tuan daripada saya pada pagi hari ini. Semoga menambah kefahaman tuan-tuan berkenaan dengan kaedah-kaedah bahasa Arab. Ya, jadi memang ayat Al-Quran, ilmu Al-Quran itu ibaratnya orang ulama mengibaratkan tuan-tuan dia bagaikan lautan tak bertepi. Bagaikan lautan tak bertepi. Kita udah belajar ini, orang punya ada lagi yang lain. Kita dah belajar yang ini, ada lagi yang lain. Memang tak bertepi dia tu. Jadi ketika kita berfikir bahawa misal setahun cukuplah aku belajar bahasa Arab untuk memahami ayat Al-Quran, tidak. Itu sangat-sangat tidak mungkin. Ya, sebab boleh dikatakan belajar ilmu Al-Quran ini tulal hayat. Sepanjang hayat tuan-tuan ya. Sebab apa? Sebab memang dalam tuan-tuan. Namanya kita nak memahami firman Allah Subhanahu wa taala kan. Dan ini masih ibaratnya ini asas kita baru di asas. Yang lain-lain banyak. Terima kasih tuan-tuan ya. Dan itu saja daripada saya pada pagi hari ini. Saya mohon maaf kalau ada kesalahan, kekeliruan menyinggung hati perasaan tuan-tuan. Mohon maaf ya. Semoga apa yang tuan-tuan usahakan sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kita jumpa lagi minggu hadapan kalau tak ada halangan ya. Saya tutup dengan membacakan alhamdulillahirabbil alamin, doa kafaratul majlis, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi. Terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.